5 sound effect di Kelantan. Nombor 5, makan. Puak. Oh, kawan tu makan puak. Ui, puak. Nombor 4, tidur. Kerong. Oh, mak sedap tu tidur. Kerong. Oh, no. Nombor 3, jatuh. Oh, kawan jalan kat tu saat ni. Oh, awak jatuh. Sakit juga. Cari rumah di Kelantan, bulanan bawah 1,000, cek kelayakan dengan percuma, DM kami sekarang. Nombor 2, tampar. Ping. Tok Bella tegur kawan apa? Ping. Pena mata-mata. Nombor 1, bau. Wah. Oh, kawan lalu kat tu saat ni. Wah, pau. Oh,